Guys, kembali dengan Fabian Gaming Channel. Saya akan main level lagi, guys. Tentang topiknya kekuatan pusing. Dan di sini ada kebutuhan di balik. Ini kita akan ini. Guys, kita lupa. Untung dia mati. Ini momen lucu juga. Pusing. Pusing, kita pusing tadi. Lucu lagi, mereka pusing, guys. Tadi mereka pusing. Coba kita lagi. Kita lagi. Kita kebalas mereka. Pusing ketiga kali mereka. Mereka pusing tiga kali. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Pusing keempat kali sekarang. Nanti berulang lagi. Pusing kelima kali. Pusing kepala Barbie. Pusing kepala Barbie. Ini awas, ada hukumnya. Ini pusing lagi kelima kali, pusing lagi. Pusing lagi guys. Sampai sini aja videonya guys. Thanks for watching guys. Dah.